Hampir 1 juta kanak-kanak di Nepal tidak dapat kembali ke sekolah berikutan gempa bumi bulan lalu. Menurut UNICEF, 9 daripada 10 buah sekolah telah musnah di daerah-daerah yang paling teruk terjejas. UNICEF cuba untuk menubuhkan ruang pembelajaran sementara untuk kanak-kanak. Pada masa ini, semua sekolah ditutup di Nepal dan ada yang digunakan sebagai tempat perlindungan kecemasan.